Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Persatuan penduduk dekat Putra Heights telah menolak dapatan dari laporan kejadian insiden kebakaran dan letupan gas di Putra Heights. Mereka tidak menerima yang kes ini di NFA kan. Tetapi apa yang mereka boleh buat lepas ini? Bolehkah mereka terus mengambil tindakan walaupun polis telah mengklasifikasikan kes ini sebagai NFA? Jom kita bongkar. Kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebelum kita hendak berbicara berkenaan dengan kenyataan yang telah dikeluarkan oleh para penduduk Putra Heights berikutan laporan yang telah dikeluarkan oleh pihak JKKP, Kerajaan Negeri dan juga Polis Langor, kita nak menyelusuri satu kenyataan yang telah dikeluarkan oleh mantan menteri DDP yang juga merupakan ahli Perlindungan Pucung iaitu Yeo Bi Yin di mana Yobi Yin seperti mana yang telah dipetik dekat Facebook rasmi DAP menegaskan yang walaupun dia boleh terima di mana benda itu mungkin tidak ada unsur sabotaj atau berkhianat tetapi dia tidak boleh terima sekiranya kalau polis kata benda itu tidak ada unsur kecuaian pasti akan ada pihak yang cuai dalam insiden ini dan UB kata apa tahu? Dia nak Petronas bertanggungjawab sepenuhnya kerana kegagalan Petronas untuk menyelenggara peralatan dan juga pipe-pipe gas dekat kawasan tersebut. Kiranya, Yobiyin hendak meletakkan kesalahan ini 100% ke atas bahu Petronas. Petronas yang gagal untuk selenggara pipe-pipe gas itu, maka Petronas kena bertanggungjawab. Tetapi itulah. Saya pelik kenapa laju benar mereka ini cuba hendak menyalahkan Petronas. Even Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri pun ketika awal-awal kes ini terjadi, beliau kata apa? Kerajaan dan Petronas akan tanggung. Kenapa mesti Petronas? Kenapa? Adakah kerana pipe gas itu milik Petronas, maka mereka ini terpaksa bertanggungjawab sepenuhnya walaupun berkemungkinannya benda itu ada kaitan dengan kecuaian oleh pihak lain. Kita lihat laporan yang telah dikeluarkan oleh JKKP yang mengesahkan wujudnya satu aktiviti antropogenik ataupun aktiviti manusia yang menyebabkan perubahan kepada kawasan right of way kawasan tapak geospetron situ. Takkanlah pihak Abu Tu DAP sebagai contohnya Yubin tidak nampak laporan itu mengatakan bahawa okey ada aktiviti manusia di atas situ yang telah mengubah topografi kawasan tersebut tak kala Yubi dan juga DAP serta semua pihak yang dok kata Petronas kena tanggung ini mereka tak nampak hakikat betapa syarikat-syarikat yang terlibat seperti syarikat Pemaju dan juga syarikat Konsultan kedua-duanya bermasalah Pemaju buat kerja di luar waktu permit. Manakala konsultan pula tiga kali di senarai hitam oleh CIDB. Takkan semua itu anda hendak kesampingkan? Bahkan adakah mereka ini tidak melihat bukti-bukti yang telah dikongsikan oleh para penduduk melalui rakaman dashcam pun betapa berlakunya kerja-kerja dekat atas kawasan Rizab bahkan begitu dekat dengan ROW tersebut ketika sebelum Hari Adi Fitri pun sebenarnya. Jadi takkan semua itu tidak diambil pertimbangan kot? Takkan semuanya salahkan Petronas? Seolah-olah skip di awal, ok Petronas, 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 Petronas. Senang saja. Manakala pemaju yang terlibat, konsultan yang terlibat, kedua-duanya boleh lepas bebas, tak ada apa-apa masalah, tidak dikenakan sebarang tindakan. Walaupun mereka ini kedua-duanya sebenarnya bermasalah. Ini merupakan ketidakadilan tuan-tuan dan puan-puan. Ini tidak tetapi untuk kembali kepada isu, menyebut tentang laporan ini, laporan ini secara asasnya ditolak oleh majoriti rakyat Malaysia yang menyokong laporan ini dan mempertahankan ah, kata apa, pemaju dan juga kontraktor itu sebagainya merupakan golongan-golongan wala cukai yang memang akan ikut saja apa yang terputuskan oleh kerajaan negeri dan juga oleh Amri Syari. Memang wala cukai macam itulah. Mereka punya taksuk itu sampai benda yang obvious pun mereka hendak kesampingkan. Tetapi rakyat Malaysia keseluruhannya majoriti menolak dapatan daripada laporan tersebut dan benda ini kita dapat saksikan di mana-mana sahaja dan ini telah dikulminasikan dengan satu kenyataan media yang telah dikeluarkan oleh pertubuhan kebajikan penduduk kampung sekolah Sungai Baru ataupun KKSB di mana mereka inilah antara pihak yang benar-benar terjejas akibat daripada letupan gas town di mana saya baca laporan mereka di sini sebentar sedikit dengan segala hormatnya perkara di atas iaitu rasmi berhubung keputusan laporan berkenaan di sini pertai itu perkara itu dirujuk kami mewakili Pertubuhan Kebajikan Penduduk Kampung Kuala Sungai Baru ingin menyatakan rasa amat kecewa terhadap keputusan no further action yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa berkaitan siasatan kes letupan gas di Putra Heights. Keputusan ini bukan sahaja menimbulkan tanda tanya terhadap ketelusan proses siasatan malah turut menafikan hak mangsa untuk mendapatkan keadilan yang sewajarnya. Sehubungan so, itu, kami dengan ini menyatakan pendirian tegas. Kami menuntut yang pertama, penubuhan suruh jaya siasatan bebas. Yang keduanya, pendedahan penuh hasil siasatan teknikal dan forensik Nombor tiga, perlindungan undang-undang kepada semua saksi dan mangsa Yang keempat, penyaluran bantuan menurut secara adil dan telus kepada semua bangsa Kami menyuruh agar pihak tuan atau puan mengambil tindakan segera untuk menyewak semula keputusan ini secara telus Demi memastikan keadilan tidak terus dinafikan kepada mangsa tragedi kami juga berharap agar pihak tuan-puan dapat mempertimbangkan kesan ini sebagai satu langkah tanggungjawab sosial dan kemanusiaan demi masa depan yang lebih selamat dan adil untuk rakyat. So, itu kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Pertubuhan Kebajikan Penduduk Kampung Kuala Sungai Baru yang antara lain dengan tegas menolak laporan-laporan dan juga dapatan yang telah dibentangkan. Mereka kata benda ini tak tulus. Macam ada sesuatu yang sembunyikan dan menafikan hak mereka selaku mangsa, menafikan hak mereka selaku masyarakat di situ yang terjejas. Jadi mereka menuntut agar satu suruhan jaya bebas diwujudkan serta laporan forensik itu mestilah didedahkan secara telus jangan skrat-skrat. Tak boleh simpan-simpan, tak boleh anggap macam OSA, jangan kita hanya disuapkan dengan apa diberitahu saja. Kena dedahkan every single detail. Dan pada pandangan saya, tindakan mereka ataupun permintaan mereka itu memang wajarlah sebab 3 bulan kot mereka tunggu benda ni. 3 bulan lamanya, bukannya kejap, 3 bulan mereka menunggu hasil keputusan ini tetapi hasil yang didapati sangat-sangat mengecewakan. Dan saya merasakan bahawa memang mereka ini, andai katalah kalau mereka gagal untuk mendapat responnya sewajarnya dari pihak berkuasa ataupun pihak berkaitan, maka mereka mungkin boleh memulakan sebarang tindakan class action terhadap semua pihak yang terlibat ini. Tetapi satu persoalan, bukankah kes ini sudah menjadi NFA? Kalau kes dah jadi NFA, adakah boleh dibuat siasatan dan sebagainya dan adakah boleh diambil tindakan undang-undang ke atas pihak yang dirasakan bertanggungjawab dan sebagainya? Jawapannya, boleh. Semalam ketika saya bertiktok live bersama-sama dengan Tuan Rafiq Rashid, pegawai kita dan juga Sofi Kamari serta Insinyur Nur Islam Yusof, Tuan Rafiq telah membangkitkan satu precedent case berkenaan hal ini yang memang digunakan pakai di seluruh dunia iaitu presiden precedent case membabitkan satu case Rylance versus Fletcher iaitu kes yang berlaku dekat United Kingdom pada tahun 1868 di mana dalam kes ini secara ringkas saya ceritakan kat sini Fletcher ialah pemilik sebuah lombong dan Rylance pula telah membina satu tangki air water reservoir di atas lombong tersebut dan kemudiannya water reservoir itu, tangki itu telah mengalami kerosakan dan bocor sehingga menjejaskan lombong si Fletcher tersebut. Jadi Fletcher pun menyaman Rylance atas dawaan benda yang dibuat itu telah menyebabkan kerosakan kepada lombong bilik Fletcher tadi. Dan keputusan kes itu mendapati Rylance bersalah dan mestilah membayar ganti rugi kepada Fletcher. Di mana kes ini secara asasnya merupakan satu kes yang menyaksikan pemilik tanah yang asal boleh menyaman mana mana pihak yang telah melakukan apa-apa aktiviti yang akan kemudiannya menyebabkan kerosakan kepada tanah yang asal tersebut. Dalam kes ini tuan-tuan sekalian, kita boleh ibaratkan Petronas merupakan pemilik right of way kawasan tanah tersebut dan oleh kerana terdapat bukti-bukti yang menunjukkan kerja-kerja pembinaan itu menjejaskan kawasan right of way tersebut seperti mana laporan oleh JKKP uh, yang mengatakan ada aktiviti antropogenik yang mengubah peta topografi uh, kawasan tersebut maka pihak apa tu Petronas secara asasnya boleh menyaman pihak pemaju kalau kedudukan kerana telah melakukan satu perkara yang telah menyebabkan kerosakan dan sekarang ini pihak penduduk kampung Kuala Sungai Baru dan juga Putra Heights ini sendiri, mereka juga boleh menyaman semua pihak terlibat. Seperti menyaman pemaju, menyaman kontraktor, bahkan boleh sampai satu tahap menyaman kusel dan juga menyaman MBSG dan sebagainya kerana mereka ini boleh dikatakan sebagai culprit dalam hal ini. Dan mereka boleh lakukan tindakan ini secara class action. Ambil tindakan beramai-ramai. Macam sekarang ini ada persatuan kewajikan kan? So, pertemuan kewajikan inilah yang akan ambil tindakan mewakili penduduk yang ramai-ramai ini secara asasnya. Tidak boleh secara individu. Itu adalah pandangan dari Tuan Rafi Rashid semalam yang ingin saya kongsikan seandainya kalau pihak penduduk tidak puas hati dengan laporan yang telah dikemukakan itu dan mereka menuntut untuk mendapatkan hasil yang lebih telus maka mereka boleh ambil class action walaupun benda itu dah NFA tetapi tidak ada sebarang syarat kalau benda dah NFA benda itu tidak boleh sentuh lagi dah benda boleh sentuh kalau ada perkembangan yang terbaru ataupun ada tindakan yang diambil kena ingat satu kes Yusof Fatou punya kes kan kan diklasifikasikan sebagai NFA oleh Tommy Thomas Kemudian Yusuf Rota bertindak menyaman Datuk Seri Anwar. Benda itu dibolehkan, Tanpa masalah. Jadi oleh kerana itu, kita, yalah, kata Tuan Rafi Rashid, mencadangkan seadanya kalau penduduk mahu mendapatkan ketulusan dan juga uh, penyelesaian dalam hal ini, maka mereka bolehlah memulakan class action terhadap pihak-pihak yang dirasakan terlibat dan bertanggungjawab. Tetapi itulah seperti mana kita semua tuan-tuan dan -tuan sekalian, -tuan penduduk kampung Kuala Sungai Baru dan juga Putra Heights itu sendiri memang tidak menerima dapatan daripada laporan yang telah dikeluarkan oleh JKKP, oleh Polis Langau dan juga oleh Kerajaan Negeri itu. Bagi mereka, lagi banyak persoalan berbanding jawapan seperti mana yang dipaparkan dekat akhbar ini. Membangkitkan lagi banyak persoalan berbanding dengan jawapan dan semua persoalan ini mestilah dijawab dengan ketelusan bukan dengan nada ataupun niat untuk menyembunyikan mana-mana masalah dan juga untuk melindungi pihak-pihak yang tertentu. Tetapi satu saja ingatan saya kepada anda semua. Kerajaan ini kerajaan mereka. Faham-faham sendiri sajalah.